Okay guys, jadi ni adalah CDI SDT PNP 85. Ni order daripada Tuan Aziz, 8345, nombor akhir telefon owner sebagai rujukan. Jadi ini adalah CDI CDT PNP EFI Wave 100 SYM E-Bonus 110 MR1 EFI Class 1 boleh pakai, okay? Jadi siapa yang nak power pick up top speed dia, okay, yang ada cut off, okay, boleh pakai CDI CDT, okay? Memang terbaik, okay? Jadi memang KCDT dah pakai daripada tahun 2015, okay? Jadi KCDT dah R&D untuk produk ni memang hujung top memang hidup, okay? Memang ada pergi-pergi, okay? Siapa yang nak up spec, okay? Sampai 70, okay? Boleh pakai, tak ada masalah. Blok 68, okay? Blok 53, 56, 55, 54, okay? 59, 60, sangat sesuai, okay? Jadi untuk CDI CDT ni, KCDT bagi waranti 3 tahun, okay? Cabut soket. Lepas tu kita ambil CDI CDT, kita akan pasang lah. Okey, semudah ABC, okay? Okey, dah siap. Dah boleh gunalah. Jadi jika berminat untuk order CDI, boleh WhatsApp KCDT 0189017832. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe, like, komen dan share yang terbaik. Setting motor dengan betul supaya top speed ada pergi-pergi.